wari kang bahar nare injok na polisi dok ni wari kang bahar ni ma kala injok polisi mi hot kan biap lang hore ni ay bo susul am hot tengan thong sok pan jok wari kang bahar nam gaba biap na nan bai kang de man derang bang injok hari injok ichi ha Sang kat nang jangan ada. Nah tu kerumah thari ada. Di ba, nak bisan ada dengan orang asam. Nak tuk pun ni ramu telah. Nak tuk semua sak nak. Nak sekon thari apa nak tuk semua sak dah. Hey, Mister. Hah? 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 Mana nak tukar lagi ni dah? Nak Jack. Nak Jack. Oh. Ya orang orang ni juga. Abdul. Nalom main nak tukar rumah ni ya? Jack mana? Jack kau main nak ada? Jack mana? Jack tu ya? Nalom pun dah. Nalom tu je. Dah tukar tu pakai mana dah? Pangkat. Bersih bunga bersih dok nih ya. Narum puni mazal sah. Ah foto kat mana? Narum puni. Hei, siapa? Nabi kapur na? Foto kat jual lagi na. Nah, tuh teman kalau gitu. Hai gua macam, na tuk mana nes kira lah hai gua. Tik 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 ya dah gua tu pasal. Ayo, kolbo ya, kolbo, kolbo. Gara-gara Ade, mana kau? Namanya nak tukar lagi kan? Cina putih. Cina putih. Pandai dega sujuk. Macam ya, tapi tu ni jok. Nah, tuh, salah semati ya na. Kalau ni sokat tenok, jangan nak tuh ni rok apa. Angan dah sini aku nengah sih, cang kawa. Parian, nah tuh tu nak ni rok apa dia musan. Ya ikut ni cumi ya. Tahu nak tuh kedai misokat tenok, ya kerakal cukup.
Ya rakan nak turun orang. Ya. Musa nara ramjuk ma. Musa. Selar. Selar. Agam berah. Main nak tuk tak lama ramjuk mana lah. Oh ramjuk. Tengok ha. Oh. Sekarang baca kita ya. Waridian tak tahu nak deh. Am. Ini cipak teh tanggal gila. Oh cipak teh tubuh gila. Halo, apa tu cipak teh kan macam? Kenapa? Sama cipak teh kan? Kalau di sini wari tungsa kurang kurang. Kalau di mandirang, di sini tungsa kurangnya, kusak sih ke tubuh di mandirangnya. Hei, wari mama. Tahu nih tak kencok? Tak mandi ya. Tahu kuning kacinya kerja. Wah. Cocok pernah tok, nak warian. Dia memang tak tahu pati ya no, yan. Januari kangbani, tobugri aru tagal gri wari kangbani yan. Ya do, ya tobugri ni nak tok orang kangbani. Tagal gri dek hamat ceroh, misal macam apa? Jangan. Ame yan. Ya, nukang kapan ini channel lah nak sumpah nukang ni, pak ni yang sekarang nak cam cam ini macam apa? Nukang kapan channel lah, nak sumpah macam apa? Ya, orang cikgu ni boh. Ayah, kajung dongwa, China putih dongwa, Bangling dongwa, Bangga, ya, nak rumput nak jek, wah. Ya, Songni Mandirang dongwa, nak tuk lah, tunda singgah Songni Mandirang, ni saya boh. Aro ni sini pas akan cian like aro subscribe kanu kala be video orang kau nak semua nak kasih kasih kai misal kat kian kang cipah. Yang kiri berkuat. Makanti nasional na tarinjuk. Kapan? Hey, siapa? Hai dah ujung tu neng, hai neng. Nama siapa? Nama siapa? Nama siapa? Nama siapa? Nama siapa? Nama siapa? Nama Nak tuk siang lagi nak tuk. Siang mah. Orima. Orima. Baru buku cakin na. Ayam tuk siang mah, samping mah. Nuk cerit pelincok. Wari rumah ni deh. Walain cok. Balsam semain jok.
Nak tukrai ganjok. Yang ia pun nak tukrai ganjok. Nuk prak nasi jalba kau keji prak prak tak? Rucasa betul ke? Gak acung kana acung? Kolachi dok. Kolachi dok. Rucasa kolachi dok. Kana na keji prak prak tak? Kolachi skumo. Kolachi dok santin de. Kolachi skak. Kolachi dok san. Acala, tu nabi jok. Kolachi dok san. Ah, nama mana nama tak? Halga mak rumah kriya mung ni ngamung namung tak kain jok dal de ni ngamung dal de don thai nok dal ni bidi khade arum kugen istar man deni somoyo arum na akan tok kya makang anti sombar arum kugen bari yan songgamak rum thai gen salgani de songgamak rum thai na kani nga ni ngamung na Dah cangsa rentek bahu nak sungna biji tarik tegan. Simang, nampak kau deh like atau subscribe kat negara deh. Dalam video kau deh inan boleh tegan ok. Bye bye, akan tinan.